Assalamualaikum guys. Hai. Kembali lagi ke channel Dapur Sheila. Kali ni Asyila nak share resepi kuih untuk minum petang, iaitu kuih apam balik ataupun dipanggil kuih terang bulan. Tidak tahulah kenapa kuih ini dipanggil terang bulan. Mungkin sebab bentuknya berbentuk bulan. Okeylah, kali ni Asyila menggunakan inti, kacang yang ditumbuk dan juga krim jagung manis. Okeylah, jomlah kita buat sekarang. Korang yang belum subscribe tu tekan button subscribe.
ataupun DiSabah dipanggil Kuih Terang Bulan. Tahun ni nampaknya tak ada Bazaar Ramadhan. Jadi jomlah kita sama-sama belajar buat kuih sendiri di rumah. Bolehlah korang buat kuih apam balik ni untuk juadah berbuka puasa nanti. Okey, jangan lupa try resepi ni dan tag nama Asyila Francis. Okey, bye. Selamat mencuba.